variasi penduduk tempatan terhadap Malayan Union. Okay. Kita boleh lihat kat sini Malayan Union dilaksanakan dengan cara tanpa persetujuan daripada raja-raja. Okay. Sebab kita lihat tanda tangan daripada pihak sultan adalah secara paksa. Okay. Kemudian dipaksalah, dia dipaksa akhirnya Malayan Union dilaksanakan. Okay. Kita lihat pula reaksi penduduk tempatan tadi daripada pihak raja. Kali ini kita nak lihat daripada penduduk sendiri. Okay, penduduk tempatan terhadap Malayan Union. So kita akan belajar menguraikan reaksi penduduk, okay, terhadap Malayan Union. Okay. Okay, so kat sini pertama memang tidak menyokong. Okay, pertamanya rakyat sendiri pun tidak menyokong Malayan Union. Okay. MU ditentang oleh Raja-Raja Melayu, orang Melayu dan juga bekas pegawai British. Okay, ada di antara pegawai British yang tidak, okay, tidak setuju dengan sistem Malayan Union. Okay. Okay. So menimbulkan pelbagai reaksi. Okay. Ada yang menyokong mungkin sedikit. Okay. Tidak menyokong Raja-Raja Melayu, masyarakat Melayu dan juga Persatuan Melayu. Okay. Okay. Pengisytiharan MU pada 1 April 1946 melalui pengenalan kertas putih. Okay. Walaupun tidak menyokong, okay, tetap dilaksanakan. Okay. Okay. Cara bantahan Raja-Raja Melayu. So, kita nak lihat kat sini yang terakhir. Inilah untuk bahagiannya, 4.3 ni. Macam mana bentuk penentangan di kalangan Raja-Raja dulu. Okay. Nanti kita pergi kepada rakyat dan juga pertubuhan. Okay. Pertamanya ialah persidangan Raja-Raja Melayu di Kuala Kangsar iaitu di Perak memutuskan bantahan melalui Mahkamah Tinggi di England. Okay. Maksudnya dia di kalangan raja membuat bantahan di England. Okay. Sekat situ. So cara bantahannya pergi ke England, okay, di Mahkamah Tinggi untuk membuat bantahan bahawa Malayan Union ni tak sepatutnya dilaksanakan. Kemudian yang kedua, menghantar surat bantahan. Sultan Kedah, Perak dan Johor mengutus surat bantahan kepada George Henry Hall. Okay. George Henry Hall ni adalah, okay, dia adalah setiausaha, okay, setiausaha inilah dia punya ni kan. Orang kata apa, pencetus idea Malayan Union. Okay. George Henry Hall. Okay. Dia hantar surat kepada George mendakwa diperdaya oleh Max Michael. Okay. Cara Max Michael mengambil tangannya dengan cara paksa. Maksudnya sebab tu dia kata diperdaya. Okay. Yang ketiga, mengadakan Kongres Melayu. Raja Melayu sokong Kongres Pertujuan menunjukkan kesungguhan orang Melayu tolak Melayu. Maksud Kongres ni adalah perjumpaan. Okay. Perjumpaan beramai-ramai, okay, di antara Raja Melayu, perjumpaan, okay, untuk menunjukkan, okay, menunjukkan penolakan terhadap Malayan Union. Okay, bila dah ramai berkumpul kat situ, so British akan nampak. Okay, British nampak bahawa berlaku tentangan, okay, daripada kalangan raja. Okay. Okay. Okay, yang sebenarnya. Okay. Okay, Pemasuri Perak pimpin gerakan. Kita masih lagi di kalangan raja. Tuanku Pemasuri Perak ataupun Raja Perempuan Kelsom ketuai barisan terhadap hadapan Pak Rakan bersama wanita Perak semasa perhimpunan besar-besaran di Padang Bandar diraja Kuala Kangsar menentang Malayan. Okay, di kalangan pemaisuri ataupun isteri kepada raja pun turut bersama untuk menentang. Okay. Yang kelima ialah upacara memulakan upacara pelantikan Gubernur MU setelah perjumpaan dengan Datuk Puan Jaafar di Hotel Station, okay, iaitu di Kuala Lumpur. Okay, inilah gambar Hotel Station ni, dia punya ni kan, ni gambar dia Hotel Station ni. Okay. Gambar Hotel Station dia berdekatan dengan Masjid Negara. Okay. Okay. Memohon Raja-Raja Melayu bersama rakyat memboikot upacara pelantikan Gubernur MU. Okay. Maksudnya Datuk Ong Jaafar ni dia ketua lah, boleh kata orang
ruang politik ataupun berpengaruh, okey, persatuan ini membuat percubaan dengan raja-raja, okey, supaya memboikot pelantikan gubernur Melayu dia. Okey, itu dari segi raja-raja. Okey, yang kedua ialah bantahan akhbar Melayu. Okey, dekat sini kita faham internet belum lagi ada lah, okey, belum lagi sampai ke tanah Melayu. Hanya media dalam bentuk akhbar Melayu, okey, televisyen mungkin terhad, okey, mungkin tak ramai yang ada masa tu televisyen. Okey, bantahan dari segi akhbar Melayu kita lihat. Pertama ialah BMA menyiarkan berkaitan berita berkaitan MU. BMA menyiarkan berita MU kepada rakyat dan akhbar majlis. Okey, siarkan sehari selepas ketibaan Max Michael mencetuskan kesedaran nasionalisme. Maksudnya di sini kerajaan British memperkenalkan Malaysia melalui akhbar. Okey, dekat situ rakyat tahu. Bila rakyat tahu, okey, mencetuskan kemarahan dan juga nasionalisme, okey, gerakan untuk memperjuangkan negeri negara tersebut, okey, dipanggil nasionalisme, okey. Akhbar Melayu, okey, akhbar utusan Melayu Singapura, majlis di Kuala Lumpur, watan negara Pulau Pinang menyuarakan bantahan keras, kecam dan kutuk Melayu dunia merugikan orang Melayu. Okey, akhbar Melayu, okey, ni akhbar ni lah, kata akhbar daripada kalangan Melayu ataupun dipanggil pembangkang. Okay, mengecam Melayu ni. Okay, kalau tadi akhbar yang ni adalah akhbar rasmi kerajaan British pada masa tu. Okay, yang satu ni kan majlis. Okay, yang ketiga ialah seruan akhbar Melayu. Akhbar Melayu menyuruh orang Melayu mengadakan perhimpunan. Okay, pada masa tu kita ada Facebook. Okay, melalui akhbar lah. Okay, dulu akhbar dijual dengan harga 90 sen, RM1 20 sen, okey. Dan saya beli RM1 50 sen, okey, harga akhbar pada masa tu. Okey, mengadakan perhimpunan besar-besaran tolak MU dan melaporkan perkembangan berita penentangan terhadap Melayu. Okey, akhbar-akhbar Melayu ni yang inilah yang tidak pro, tidak pro pada kerajaan. Okey, akhbar Melayu yang menentang Melayu ni, okey. So dia inilah mengeluarkan berita-berita untuk menentang Melayu dia. Okey, sumber utusan Melayu. Okey, utusan Melayu ni masih lagi wujud sampai sekarang, tapi dalam bentuk sekarang dia lebih kepada online. Okey, utusan Melayu. Okey, baik jadi kat internet tak ada. Okey, sumber utusan Melayu pada 12 Oktober 1945. Okey, dari pandangan sepintas lalu dapatlah diketahui bahawa cadangan Melayu itu menguntungkan orang bukan Melayu. Okay. Sebab apa? Sebab China India diiktiraf sebagai warga negara. Okay. Sebab tu dikatakan menguntungkan orang bukan Melayu. Datang asalnya untuk ekonomi tapi akhirnya boleh jadi warga negara. Hal ini mencemaskan fikiran dan perasaan orang Melayu mengenai hari depan mereka. Para sultan hendaklah menimbangkan dengan sepenuh hati cadangan Melayunya sebelum menyetujui. Okay. Kat situ inilah, okay, sebab utama, eh, sebab utama Malayan Union tidak sepatut dilaksanakan dari segi lah, okay, menguntungkan orang Melayu itu pada masa tersebut, okay. Tapi sekarang ni kita dah mula hidup secara harmoni, okay, China, Melayu, India ni secara harmoni, okay, tak ada masalah, okay. Okay, bantahan cendekiawan, okay, tadi dari segi akhbar, okay, kemudian raja. Okay, kita tengok dari segi cendekiawan, okay, celik pandai ataupun pemikir golongan ini lah, golongan yang educated. Okay, kita lihat tokoh-tokoh pentadbir Melayu. Okay, pertamanya menggerakkan orang Melayu menentang Melayu Union dengan pelbagai strategi. Okay, seperti Dato' Ong Jaafar, kita tahu dia pada Ong Johor ni, Dato' Mi Ahmad Kamil, Zakbar, okay, Zainal Abidin dia panggil Zakbar, Tengku Muhammad, Dato' Abdul Wahab Abdul Aziz, okay, Wan Mat Yusuf, okay, Dato' Hamzah Abdullah dan juga Dato' Abdul Rahman Muhammad Yassin. Okay, okay, so kat situ dari segi cendekiawan. Okay, yang keduanya ialah dari segi tokoh wanita. Okay, wanita pada masa itu pun bersuara. Okay, okay, wanita yang lebih, orang kata apa,
yang berani pada masa itu ialah Cikgu Zaharah Abdullah, okay, daripada Batu Pahat. Bocak membantah kat sana Malinian. Halimatul Abdul Majid di Rembau Negeri Sembilan, Salihah di Selangor, Zaharah okay, juga di Selangor, Datin Putih, Perak, Hasna, Isyak atau Pinang, menjadi benteng hadapan menentang British. Maksudnya bukan dalam bentuk senjata tapi dalam bentuk suara. Okey, so dia punya tadi internet dia putus. Okey, so kita habiskan sikit lagi. Okey, penentangan daripada pihak British. Okey, bekas pegawai British, pegawai pentadbir British yang pernah berkhidmat di Tanah Melayu mengkritik rancangan beliau. Maksudnya ada kalangan British sendiri pun mengkritik pentadbiran Melayu ni, antaranya Frank Whittingham, Roland Brother, C.C. Clement, okay, dia punya nama kan Winstead, Frederick Ware dan juga Josh Maxwell, okay, dia punya ni eh. Okay. Okay, bantahan dari segi Persatuan Melayu, okay, Persatuan Melayu pun juga membantah. Maksudnya kat sini, pada masa tersebut, 1945, okay, kita dah mula educated sebenarnya, maksudnya berpelajaran. Kalau kita tak ada pelajaran, kita tak boleh bina pertubuhan yang hebat-hebat pada masa itu. Maksudnya kita ni lah, pada masa tersebut kita ni lah, okay, hebat-hebat juga, okay, rakyat kita. Okay, bukan sekadar menerima bulat, okay, kita juga menentang. Okay, antara persatuan yang menentang, okay, Syarikat Bekerjasama Am Saiburi, dipanggil sebekas Persatuan Melayu Kedah, Sarawak, Persatuan Melayu Perak, Selangor dan juga Persatuan Melayu Johor sendiri. Okay. Kemudian berjaya menghimpunkan orang Melayu seluruh negara dan setiap lapisan masyarakat membantah Melayu ini. Okay. Persatuan ini berjaya menghimpunkan. Okay. Maksudnya ahli-ahli yang menyertai itu dia berjaya himpunkan untuk membantah. Okay. Melayu ini. Kemudian Persatuan Melayu ditubuhkan atau diaktifkan semula sebagai tindak balas terhadap Melayu Union. Okay. Keempat, menjadi penggerak. Okay. Merayat, menganjurkan rapat umum. Rapat umum ni maksudnya perjumpaan dan juga ada yang bagi ceramah. Okay. Ada seorang bagi ceramah. Membantah cara Max Michael mendapatkan tantangan Raja Melayu. Okay. Okay, itu dari segi persatuan. Okay. Okay, di setiap negeri. Okay, di setiap negeri kita lihat di Kelantan. Okay, di Kelantan seramai 10,000. Ramai lah. 10,000 ni ramai. Okay. Kalau kat stadium laki tu, okay, berapa ribu? Okay, 15,000. Okay, sepenuh satu stadium. Okay, berhimpun di Kota Baru semasa Max Michael minta tangan sultan. Okay, pada masa tersebut dia datang. Okay, dia juga membantah. Okay. Di Kedah 1946, ribuan orang Melayu Kedah berarak di Alustar, dianjurkan oleh Persatuan Melayu sebekas Kedah. Okay. Tuan Hussein Cik Dul yang dipertua Persatuan Melayu Kedah, okay, dan Senu Abdul Rahman, okay, Setiausaha Agong, mengkritik kertas putih, okay, kertas putih MU, okay, yang dari segi dibincang dari segi warga negara dan sebagainya. Okay. Okay, di Johor, okey, lembaga, okey, ini gambar Datuk Ong Jaafar. Okey, Lembaga Kesatuan Melayu Johor lancar gerakan menentang Melayu Union dan berhimpun disertai oleh Persatuan Melayu Johor, Tunku Omar Abdullah naib presiden Lembaga Kesatuan Johor dan juga Dr. Hamzah, okey, berucap menentang Melayu Union. 10 Februari pergerakan di sebenarnya Johor, okey, di bawah Datuk Ong Jaafar menentang Melayu Union. Okey, kat sini lagi ramai, okay, di Johor 20,000 orang Melayu, kat tadi dekat Kelantan 10,000, kat Johor lagi ramai, berhimpun di Batu Pahat dan Datuk Ong berucap menggesa orang Melayu membangkit satu menentang British. Okay. Okay. Ini Kongres, okay. E yang sebenarnya adalah E Kongres Melayu di Kuala Lumpur. Kongres, kita faham macam ni saja, iaitu perjumpaan. Okay, persatuan-persatuan, okay, berhimpun bersama-sama dipanggil Kongres. Okay. Okay, penentangan Melayu Union dianjurkan oleh pemimpin Persatuan Melayu. Okay, tujuannya untuk menzahirkan, okay, menzahirkan penubuhan badan induk yang menjadi pemangkin menentang Melayu Union. Okay.
Pemimpin dan cendekiawan Melayu negeri bersetuju menganjurkan Kongres Melayu. Okey, maksudnya seluruh rakyat di tanah Melayu menentang dengan cara membuat Kongres, okey, di Kuala Lumpur. Okey, yang keempat, sepakat menubuhkan badan induk menentang Melayu Union. Kat situ disetuju menubuhkan satu badan induk. Okey, Kongres diadakan di bangunan Kelab Sultan Sulaiman Kampung Baru di Kuala Lumpur. Okey, dan 41 buah pertubuhan Melayu hantar wakil hantar hadir Kongres. Okey, dekat sini lah. Okey, bila Kongres ni terbinanya satu parti, okey, pertubuhan dipanggil UMNO. Okey, UMNO ni dibina, ditubuhkan sewaktu Malayan Union dilaksanakan. Okey, okey. Okay, peranan UMNO, laksana beberapa perkara penting memajukan orang Melayu, menjadikan penggerak memupuk perpaduan orang Melayu di seluruh tanah Melayu. Okay, hasil Kongres, UMNO ditubuhkan di Istana Johor pada 1946. Okay, di manakah UMNO ditubuhkan? Di Johor. Di mana? Di Istana Johor. Di Istana Johor tu di mana? Okay, kalau awak pergi dekat Zoo Johor, dekat Masjid Sultan Abu Bakar, kalau awak lalu jalan utama kat situ ada satu cantik kat situ, istana tu. Okey, awak lalu ada jam besar kat situ, ada jam besar kat situ, itulah Istana Johor. Dekat situ dah berlakunya, okey, peristiwa bersejarah UMNO ditubuhkan. Okey, lokasi Johor Baru 11 Mei 1946, okey, mengadakan Kongres. Disebut hari kematian. Okey, kalau soalan tanya apa itu hari kematian dalam okey, dia adalah hari kematian adalah sebab lahirnya Malayan Union. Okey, orang Melayu berkabung, orang Melayu berhimpun memakai lilitan kain putih. Okey, kain putih di songkok sebagai tanda berkabung. Okey, MU merupakan semboyan memanggil orang Melayu dan seluruh negeri sertai Kongres menjadi pembakar semangat bangsa Melayu menentang Melayu ini. Okey, terbina ni Malayan Union ni merupakan pencetus kepada perjuangan kesedaran orang Melayu, okay, melalui pertubuhan Parti UMNO sendiri, okay, untuk menentang Malayan Union. Okay, sebenarnya inilah menganjurkan bantahan secara besar-besaran, okay, tunjuk perasaan besar-besaran, okay, semasa ada Parlimen British L.D. Gammans dan juga David Chris William. Okey, membuat tinjauan. Dia datang, okey, buat tinjauan. Okey, rakyat, okey, membuat bantahan. Nak tunjuk respon daripada rakyat ni terima atau tidak. Okey, bila tunjuk bantahan ni maksudnya tak terimalah. Okey. Okey, di Alusta, ribuan orang memenuhi tebing jalan. Okey. Okey, 50,000 sertai rapat umum. Okey. Padang Francis Light School Kuala Pinang. Okey, rapat umum diadakan di Pulau Pinang, okey, membawa sepanduk menghumbangkan perjanjian Max Michael, okey, mempamerkan kebencian, okey, hidup Melayu, okey, hidup Melayu. Di Ipoh Perak, okey, kami berkehendak naungan bukan penaklukan. Okey, rakyat lebih gemar kepada naungan sebab okay, naungan ni lebih kita lebih bebas untuk mentadbir. Kalau jajahan, kita terpaksa menerima sistem pentadbiran Barat, okay, ataupun British. Okay. Okay, jangan kecewakan kami, hidup Melayu. Okay. Okay, di Kuala Lumpur, okay, ucapan pemimpin Melayu membantah Malayan Union, okay, ketika Gammans dan juga Williams. Ini ahli parlimen daripada British. Okay. Dia datang ke Padang Kelab Sultan Sulaiman. Okay. Kat situ orang Melayu membantah. Kat sini dia tak akan berlaku ni lah, dari segi keganasan tak ada. Okay, dia nak lihat daripada respon rakyat sendiri, terima atau tidak. Okay, di Kelang, okay, berhimpun di Padang dan pergerangan istana, okay, Istana Alam Shah. Okay, di Seremban orang Melayu berbaris panjang, okay, tekalkan tahta, okay, Kesultanan Kerajaan Raja-Raja Melayu dan Max Michael adalah imperialis. Okay, imperialis. Okay. Okay, laporan Gammans. Okay, apa yang boleh dikatakan, ya, apa yang dibuat oleh Gammans dan juga William. Okay, Gammans dan juga William ni adalah
ahli parlimen. Okay, ahli parlimen yang dihantar ke Tanah Melayu untuk melihat respon orang Melayu, raja-raja Melayu, okay, rakyat sendiri, adakah terima atau tidak. So, laporannya mengatakan ialah pertama, Sultan tantangan tanpa sedar akibat daripadanya. Okay, tidak sedar, mungkin dia tidak faham dari segi perjanjian tersebut. Yang kedua ialah mereka sokong sepenuhnya cadangan Raja-Raja Melayu. Okay. Apa yang Raja-Raja Melayu sokong ialah okay, tidak menyokong Melayu Union. Yang ketiga ialah bantahan membuka mata British terhadap kebukan Melayu Union. Okay. So, bantahan ini membuka mata bahawa sistem pentadbiran Melayu Union ini banyak kelemahan dia. So, dia membuka mata kepada British. Okay. Okay. So, kat situ kita dah habis 4.3. Okay. Dan inilah gambar gambar daripada wakil, okay, wakil daripada British, okay, ahli parlimen, okay, ahli parlimen tu William dan juga Damas, okay. Kat belakang tu dia nampak ada bunyi tu tentangan daripada rakyat,